Hari bulan. Bermula ni pesta Piala Dunia ni. Kawan-kawan, alhamdulillah hari ni 11 hari bulan 6 2026 kawan-kawan. Bersamaan dengan 25 Zulhijjah 1447 Hijrah kawan-kawan. Kita punya breeder ni ada dekat sini dah. Tadi kita jumpa dekat situ. Dalam perjalanan pukul 12 dia orang ada dekat situ tadi ni. Kita tunggu si bulat, Cik Bulat. Balik. Balik. Mesti banyak punya lembu aku ni, Azrul. Aku panggil kau mak kandung lah. Mak kandung anak mak sedar. Mesti banyak ni. Kau duk sibuk-sibuk pasal kereta motor aku itu. Aku bawa balik nak kata ekor.